Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan melihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. ASUS kini memperkenalkan telefon pintar terbaru mereka iaitu ASUS ZenFone 6. Ia hadir dengan penawaran skrin 6.4 inci IPS LCD, dijana chip Snapdragon 855, memori sehingga 8GB RAM, storan 256GB serta bateri berkapasiti 5000mAh. Untuk rakaman gambar, ia membawakan dual kamera 48 serta 13MP dengan rekaan boleh flip untuk kamera soft photo selain menyokong penggunaan Android asli. Namun tarikh dan harga jualan untuk pasaran tempatan masih belum diumumkan lagi. Oppo Malaysia secara rasminya melancarkan peranti Oppo Reno untuk pasaran tempatan. Telefon pintar ini menyertakan spesifikasi kelas pertengahan termasuk janaan chip Snapdragon 710, memori sehingga 6GB RAM, storan 256GB selain turut menggunakan dual kamera gabungan 48 dan 5MP. Walau bagaimanapun, harga versi model asas sahaja yang telah dilancarkan untuk pasaran tempatan iaitu pada harga RM1,999. Sementara model dengan sokongan zoom 10 kali bakal dilancarkan pada 27 Mei kelak. Selain itu, Honor 20 akan mula dijual untuk pasaran tempatan pada 29 Mei 2019. Menurut Honor, peranti ini boleh dipertempah bermula 24 Mei sehingga 28 Mei ini. Setakat ini, tiada maklumat lanjut mengenai spesifikasi yang ditawarkan untuk peranti tersebut. Netflix turut hadir dengan sokongan perkongsian kandungan ke Instagram Stories pada peranti Android. Namun, hanya perkongsian siri Netflix dan imej kedai filem sahaja yang dibenarkan. Bukan itu sahaja, pengguna turut boleh menambah teks dan grafik pada perkongsian seperti kandungan stories yang lain. Bagi pengguna yang berminat, anda boleh mula mengemas kini aplikasi Netflix Android untuk menggunakan fungsi ini. Akhir sekali, Spotify kini hadir dengan promosi serendah RM2 untuk langganan Spotify Premium selama 3 bulan. Pengguna kini boleh mendaftar pakej premium dan menguji penstreaming muzik selama 3 bulan pada harga promosi. Walau bagaimanapun, harga langganan ini akan kembali kepada RM14.90 pada bulan seterusnya setelah tempoh ujian tamat. Jadi itu sahaja rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita berjumpa lagi di minggu hadapan.